السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام سجاحترا الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وصلي وأسلم على رسوله الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين سنراتي ملابس ندمتري فضيله يوسف Menteri Zamri, Abdul Kadir, Datuk Seri Raja, Tan Sri Samsu Azri, KSN, Pulau Negara dan yang utamanya keluarga SPRM yang diketuai oleh Tan Sri Azam Baki. Terima kasih kerana menjayakan sambutan 58 tahun uh, SPRM dan juga peluncuran Keep Malaysia Clean. Um, saya tak pernah mendengar uh, cara Tan Sri Azam menyingkap pengalaman dulu saya teringat tanggungjawab kita bila Nabi Muhammad SAW itu mengasaskan kekuatan induk di Makkahul Mukarramah, ayat-ayat awal itu muzamil, mudathir. Semalam saya Datuk Zamri di Institute Integrity Malaysia, dia tengok ayat ini kerana ia sangat berkaitan dengan apa yang saudara-saudara utamanya dan kita dalam negara madani cuba hayati dan laksanakan peringatan supaya pertama bangun celik segar dari lena kita lembap kita kelemahan kita atau tidur kita Qum fa andir ya. maknanya peringatan bahawa keadaan itu tidak begitu memuaskan atau baik maka harus kita bangun kepada kecuaian kita Setelah kum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Dan kita ikrarkan kebesaran Allah. Ya maha besar. Wa rabbaka fakabbir. Maknanya dia bertapak atau bertaksi kepada akidah, keimanan dan keyakinan. Dia tidak boleh bergerak dengan teori, dengan undang, dengan profesionalisme semata-mata. Tapi kerja dan amalan ini mesti terpancar dari keyakinan, pancaran batin, zamir dari hati nurani kita. Nah, kalau ada kesedaran itu bangun dari kealpaan dan kecuaian kita. Dan tahu bahwa kebesaran Allah menuntut sesuatu Memulai dengan keyakinan Wasiya <tuhir> baka Lalu dengan matuh hari ini Bersihkan Bersihkan Suasana, badan, hidupan ya. Amalan Keep Malaysia clean. Tapi di sini bersihkan dalam arti kata fizikalnya, mentalnya, jiwanya. Wasiyah bakal fatahir. Bersihkan. Tidak boleh kita nak bawa perubahan, islah, reform. Kalau tidak bersihkan. Bersihkan mulai dari diri kita. Kemudian tentunya masyarakat negara dan dunia sejagat tapi permulaannya itu jadi saya teringat untuk integriti ini untuk keyakinan kita bahawa negara ini Allah kurniakan baik khazanahnya tenaga kerjanya sejarahnya kekuatannya pelbagai tapi kalau kita terus leka kita belum celik Belum bangun Belum betul-betul sedar Dan kesedaran itu harus bermula Berpaksi kepada keyakinan kita Dalam apa yang kita lakukan Dan kebesaran Allah SWT Tapi kalau benar kita yakin Bagaimana tak mungkin kita bersihkan Tengok dia punya sequence Qum fa'andir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir jadi proses itu harus bermula dan mendorong kita untuk berbuat sesuatu tetapi apapun bermula dari diri kita ini jadi menyukuli asal Dia sebab itu dalam Al-Quran Al-Karim apa pun bermula dari Kita boleh beri kuliah Boleh sampaikan tetapi Kita tahu bermula dari diri kita Dalam Al-Quran Ya ayyuhalladhina amanu Khu anfusakum wa ahlikum nara Dapat bermula dari diri kamu Dan ahli keluarga kamu daripada siksaan api neraka Kadang saya gurau kadang orang tafsir dia tu. yang aku bagi projek ke anak bini aku sebab Quran kata tu mula pada diri kepada keluarga. Tapi dia tak sambung daripada siksaan api neraka. Berat tanggungjawab dia. dan dalam hadis Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam ibda binafsika mula dari diri kita. Jadi kalau itu tonggak daripada dasar kerja amalan kita InsyaAllah kita boleh bangkit Itu mukadimahnya Baik, pengalaman dengan SPRM <coughs> Saya semasa dalam kerajaan itu dengan BPR Dan kebetulan walaupun saya timbalan Menteri dan Menteri Keuangan Sejak awal sebagai Menteri Keuangan sebelum jadi TPM pun Masa itu dia dibentuk jatuh kuasa jemaah menteri, ketua kuasa kabinet pengurusan kerajaan mula diletak jatuh kuasa kabinet anti rasuah di peringkat tertinggi ada orang tidak berapa senang istilah itu ditukar jadi pengurusan kerajaan dan maknanya sejak tahun awal 90an ada kegelisahan tentang rasa selesa bila ekonomi meningkat kian segar dipacu dengan meyakinkan azanah dan kekayaan melimpah maka bibit-bibit rasuah menular dengan lebih kencang bukan bermakna tidak ada sebelumnya kita tahu dalam sejarah BPR sebab saya ingat lagi Harun Hashim belum jadi hakim masa itu. Itu digeruni kerana dia keras. Ada. Tapi tidak mampu dia banteras selagi seluruh kekuatan tekad politiknya, kekuatan badannya dan profesionalnya dan keupayaannya untuk mengambil tindakan yang tegas. Jadi semasa saya pengusikan, saya tahu itu juga, juga sukar. Dia di antara Kerja yang tidak popular termasuk di kalangan beberapa menteri. Kerana tugas kita umpamanya menggeledah beberapa uh, inventori, JKR atau Kementerian Pertahanan. Dan bila digeledah tentunya terbongkar beberapa masalah dari segi kontrak, dari segi rekod dan sebagainya. Maka daripada situ maka kita terfikir tak cukup dengan kekuatan undang-undang dan tenaga profesional BPR kata-kata itu. Maka kita perkenalkan beberapa cadangan pindaan sebelum SPRM. Saya bicara soal tahun 90-an, akhir 90-an, 96, 97 kita bentangkan pindaan besar pada masa itu. Tuk Zamri ingat kerana kita bawa bukan saja kita pergi belajar daripada Hong Kong, Anti Corruption Commission HSCC tak salah saya tetapi kita bawa wakilnya datang sini untuk sampaikan penerangan uh, apa yang tidak senangi tapi itu yang kita lakukan apa yang saya belajar dari Hong Kong Hong Kong itu satu wilayah yang sangat terkenal dengan rasuah dengan beberapa kegiatan uh, gangsterism dan sebagainya. Ya. Itu memang di antara apa yang dianggap sebagai one of the most corrupt areas in the region. Tetapi pada masa itu ada tekad politik nak lawan perubahan ini. Maka diperkenalkan Anti-Corruption Commission. Dan tiga aspek yang saya ingat betul undang-undangnya kukuh Pertama tekad politiknya jelas Yes ada ini undang-undang memperkasa institusi Tekad politik yang jelas Dan kedua tenaga profesional yang cukup baik Tekad politik, tenaga profesional, undang-undang dan bila tingkat profesional termasuklah keupayaan mereka dari segi uh, kekuatan keuangan dia. Nah, ini yang Tasya Azam sebut saya dekat belanjawan ni jadi macam mana nak bagi. Pertama, uh, butuhkan tambahan bila perlu untuk memperkasa lagi SPRM. Keduanya, berilah pembahanya uh, layanan dan pengiktirafan kerana khidmat cemerlang SPRM ini. Baik. Dari situ permulaannya dan ada peruntukan tertentu pada masa itu. Masa itu saya memangku Perdana Menteri. Peruntukan menyebut yang agak terlalu radikal pada masa itu. Yaitu jika didapati seorang penyawat awam atau tokoh yang pegang public office menteri it menggondol kekayaan tak dapat dikesan tapi dapat dikesan 5 tahun 10 tahun selepas itu selepas besar sekalipun SPRM masih boleh menggeledah dan mendakwa bila diluluskan oleh SPRM, BPR masa itu kita luluskan saya dapat arahan daripada luar negara, Perdana Menteri luar negara. Teliti semula kerana katanya ramai ahli-ahli jemaah menteri yang menentang. Saya rasa aneh dalam, dalam mereka tak menentang. Jadi dia lapor kepada Perdana Menteri masa itu, Perdana Menteri telefon saya dan bagi tahu kaji semula. Jadi saya terpaksa bentang semula minggu berikutnya dan saya mulakan dengan mengatakan kalau kita tidak korup, kita tidak harus risau sama ada geladah hari ini atau esok atau lepas kita bersara. Maka kita luluskan juga walaupun kemudian dengan beberapa pindaan, terutama bidang kuasa, penguasa, penguasaan itu ditarik balik oleh peguam negara pada ketika itu dia tidak uh, pergerakan negara yang progresif seperti benar sekarang uh, agak salah. lah jadi uh, itu pengalaman sebab jadi saya tahu saya ikut, ikuti benar sebenarnya sebab itu bila saya jadi ketua pembangkang daripada tahun 2000, 2009 dicadangkan penubuhan SPRM saya so, so, lihat saya ini membangkang banyak hal tapi tentang SPRM saya bangun menyokong penubuhan SPRM pada masa itu. Dan Alhamdulillah, bukan kerana ini depan Tersi Azam dan pegawai kanan dan rakan-rakan, saya lihat dengan tekad politik kita, dengan kekuatan dan perutukan undang-undang yang ada dan jelarasan dengan peguam, Jabatan Peguam Negara, dengan sikap dan dukungan rakan-rakan saya dalam Jemaah Menteri, terutama Timbalan-timbalan Perdana Menteri Saya lihat SPRM telah Menggegarkan negara Dengan keberanian Bertindak Terhadap siapa saja Yang dianggap telah melanggar Jadi saya ucap tanya Kepada semua saudara Mana pernah dalam sejarah ya, Keberanian SPRM Untuk bertindak kepada Pembesar-pembesar yang paling berpengaruh Satu, dua, tiga, empat orang Dan lebih Belum pernah dalam sejarah Kita baca sejak tahun 1957 Kita merdeka Ada sesekali seorang Menteri ada Ada menteri besar ada Tetapi suatu tindakan Menyeluruh Dengan teliti, dengan berani Sedia mengambil risiko Ini sahaja yang telah dilakukan Oleh SPRM Yang kami banggakan Dan saya salut Kepada peranan yang saudara, saudara Dan percaya kalau kita kaitkan Dengan ayat Al-Quran tadi Ini sahaja cara Manusia dan negara Boleh bangkit semula Negara hebat dan kaya Seperti mana sekalipun tidak mungkin dapat bertahan kalau ketirisan berlaku rasuah terus menular sejarah juga membuktikan pasang surut tamadun kerana kerusakan dan kebobrokan sistem akibat rasuah bukan soal kecil semalam juga dikaitkan Saudara Zamri ya, itu teori Abdul Rahman Ibn Khaldun Generasi baru pejuang-pejuang kemerdekaan bapak-bapak ibu-ibu kita berkumpul korban subangnya, gelangnya hartanya untuk kemerdekaan negara jadi cetusannya itu idealisme esprit de corps, semangat asabiyah kekitaan idealism, merdeka menolak penjajah mau selamatkan bangsa dan negara membela rakyat dan miskin. Kemudian generasi kedua, generasi penerus pengganti semangat kian luntur. Hari generasi berikutnya dia lupa kepada elitisme Kerana orang menilai pimpinan bukan kerana keberaniannya, kecekalannya, ketegasannya, tetapi menilai kerana wangnya, kerana dananya, Maka sistem itu seluruh sistem budaya itu budaya materialistik. Kalau saudara di kalangan yang mungkin mengikuti novel, ada salah seorang novelis Nobel Laureate yang terkenal Garcia Marquez. Dia tulis satu novel sejarah mengenai Simon Bolivar pejuang Latin Amerika Venezuela, Bolivia, Colombia orang terkenal semua dia Simon Bolivar yang menentang penjajah Sepanyol novelnya saya ingat betul amat mengesankan saya masa saya muda lagi membaca The General and Its Labyrinth Seorang general pejuang bertempur dengan semangat memerdekakan satu bukan saja satu negara. Ya. Nama dia Simon Bolivar jadi Bolivia tapi Colombia, Colombia, Venezuela dia pergi satu demi satu negara. Memerdekakan negara dengan keringat, darah dan air mata. Tetapi di akhir Nobel itu dia seolah-olah dengan kuda tak salahnya di atas bukit dan dia lihat yang di bawah dengan rasa hibah dan sedih kerana cita-cita di, di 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 tanam semangat ditanam dan cita-cita aspirasi perjuangan rakyat itu kemudian kialuntur kerana yang mengambil alih itu mempamerkan kehebatan kekayaan kemewahan melalui rasuah dan apa kita sebut sekarang ungkapan keterisan dan sebagainya. Saudara ini kisah universal. Kisah kekuatan dan kelemahan manusia. Sebab itu kita perlu saling ingat mengingati. Bahawa kalau mau angkat martabat harakat darjat Malaysia sebagai negara hebat seluruh kekuatan harus kita kerahkan tekad politiknya jentera kerajaannya dan badan pengenuat kuasanya kerana SPRM itu menjadi satu tonggak untuk memantau dan memastikan idealisme itu tidak terakis dalam satu sistem pimpinan sebab saya dilihat orang itu mula runtuh dan rusak harus di geledah dan tidak akan diambil untuk menyelamatkan bangsa dan negara. Dia bukan soal personal, bukan soal dendam kesumat, bukan soal senang dengan kesusahan orang, tetapi niatnya itu kum anzir warabka fa kabir fa kerana kebersihan itu akan menyelamatkan negara. Saya lihat dari segi itu dan saya percaya saudara Azam dan rakan-rakan dalam SPRM mungkin akan menjadikan Malaysia ini sebagai contoh satu badan penguat kuasa, badan pemantau, badan pembersih. Keep Malaysia clean with an with a uh, MACC that is profound, effective, courageous to bring back the esteem image of malaysia as a great nation allez <apples> itu voilà dalam saya nak sampaikan pada petang ini kerana saya tahu dia tidak mudah saya pun nasihat uh, saudara azam daripada gerakan yang kanan pada puasa jaga kesihatan Jaga keselamatan Kerana musuh-musuh juga Bukan kecil-kecil orangnya Kalau saya tangkap Orang rasuah Di pejabat daerah Seribu lima ribu ringgit Itu selamat Kalau saudara geledah Orang yang ratusan juta ringgit Dan bilion ringgit Risikonya besar Sokongan pun tak banyak Saya pun aneh Banyak kali saya bilang di mana-mana saya aneh juga ya. Berani mengambil tindakan Bahkan disergah Dimarahi lagi Apa ini Tuan Tak fikirkan orang itu berjasa Tak fikirkan orang itu uh, Tak begitu sihat Tak fikirkan orang itu Pelbagai alasan Aneh kok ya. Padahal orang Yang patutnya kata oh, Terima kasih bagi semangat dan dorongan ini bukan di luar di parlimen sendiri pun bangun ini apa bangkang saya bingung juga pikirkan perkara ini kerana saya rasa seharusnya kita dukung patutnya dia boleh tanya ya saya setuju tangkap orang ini tapi saya nak tanya mengapa orang yang lain yang kita ada bukti tak tangkap ah itu okey ini tak Kenapa tangkap orang ini Kan dia ada jasa Semua orang ada jasa ni tukang cuci ini pun ada jasa penguruh ada jasa ya. Yeah. Yang paling korak pun ada jasa Kalau saya lihat dalam sejarah ha? Yeah. Kalau baca salah satu kupasan Salah seorang hmm, pe, pe, Alim, sufi Dia terang pasal Fir'aun Fir'aun itu pun ada jasa dia bagi makan orang ribu-ribu satu hari. Ha. Dia bagi gaji pekerja dia ribu-ribu. Jasa lah tu. Tapi jasa apa? Jasa Fir'aun. Ha, bukan saya bandingkan dengan sekarang. Jangan salah faham. Dan kita esok media ni. Kita tahu media. Tentang ada sesuatu tertentu. Anwar menyamakan orang ini dengan Fir'aun. Ha, tak ada, tak ada. Saya tak maksud astagfirullahalazim. -tidak. tidak maksud membandingkan. Saya nak tunjuk. Ha tindakan harus diambil. Jadi khusus saya saya bagi pihak rakan-rakan yang ada di sini TPM dan menteri dan kepada semua keluarga SPRM. Kami dan segala kekuatan dan pengaruh dan mandat yang ada ingin menyatakan sila teruskan kerja Baik itu dan bersihkan negara kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.